Hai, salam sejahtera. Hari ini Syaila nak share resepi baru yang menggunakan roti untuk membuat wadai yang ringkas dan senang. Jom kita ke dapur Syaila untuk tengok bahan-bahannya. Halia dalam 1 inci. Bawang putih 2 ulas. Jintan manis setengah sudu kecil. Halia, bawang putih dan jintan manis tumbuk sehingga lumat. Bawang merah 1 biji. Cili padi 3 biji dipotong kecil. Daun kari 2 tangkai. Daun ketumbar 3 tangkai. Tepung jagung 2 sudu besar. Tepung kacang kuda 2 sudu besar. Sudu teh, baking soda. Garam secukup rasa. Roti 3 keping. Potong roti dalam keping yang kecil dan masuk ke dalam blender. Kisar roti sehingga menjadi serbuk.
Terima kasih kerana menonton video Shaila. Jangan lupa untuk like, komen, share dan subscribe. Jumpa lagi di video seterusnya. Thank you.